Broome di Western Australia tidak pernah gagal membuatkan kami terpukau dengan kecantikan alamnya yang asri. Di hujung utara Broome terletak sebuah tempat yang masih memegang erat rahsia lautan dan memiliki sejarah yang panjang, di mana ia menjadi pusat utama bagi industri mutiara di Australia Barat, iaitu Cygnet Bay. Namun, kemuncak pengembaraan kami pada hari ini tidak lain tidak bukan untuk menikmati bumi Broome dengan lebih dekat lagi, dengan berkemping di sebuah tanah tradisional bagi komuniti orang asli Bardi di wilayah Kimberley ini yang bernama Bar Creek. Selamat pagi guys. So hari ni supposedly kita tadi ada Anzac Day, berkenaan hari memperingati tentera-tentera New Zealand dan juga Australian yang terkorban dalam peperangan. Pukul 5.30 pagi tadi, tapi dah terlajak dah. Now kita akan buat aktiviti nanti sama-sama mereka untuk Pearl Farm Tours. Okay, let's go. Kita nak jalan-jalan dekat sekitar Cygnet Bay ni. Okay, itu dia pagi kita. Ishak pun baru bangun. Tengok tu, nampak tak? Korang nampak tak budak ni? Selamat pagi. Pagi. Okay, pagi ni kita nak venture kepada satu aktiviti, iaitu aktiviti untuk mak datin dan juga puan siri-puan siri yang mesti minat punya. Sebab ini adalah aktiviti menternak tiram-tiram yang ada mutiara dekat dalam tu. Jadi kalau dulu mutiara-mutiara ni mesti kena diselam, orang kena menyelam untuk mencari mutiara. Tetapi pada hari ini mutiara-mutiara ini mereka dah ada tempat-tempat untuk mereka boleh harvest tiram-tiram yang ada mutiara dekat dalamnya. Jadi untuk yang meminati mutiara, ini tempat dia. Dan baru pukul 5.30 pagi sekarang ni, tapi dah terang di sini. Jadi kita punya campus kita. Oh, tu macam-macam disidainya. Patutlah cahaya matahari tak masuk ke dalam kemah saya sebab ada AA punya towel dekat atas ni. Pagi-pagi ni kita bila dekat dalam camper, kita dengan camper kita tak payah nak rushing. Nak pergi mana sangat, relax saja. Kita tak ada nak rushing, nak check out. Kita boleh drive out kita punya camper, tengok tengah buat kopi. Kemudian kita akan check out besok. Kita check out simple je, kemas, balik pupuk, lipat, sumbak masuk dekat dalam, jalan. Dan mana-mana tempat yang kita rasa macam kalau kata pedalaman sedikit macam ni, restoran pun tak ada, susah kan, kita berhenti tempat yang cantik-cantik lah. Bila berhenti tempat yang cantik-cantik, kita masak lah kat sini. Masak air, kita buat kopi. Saya buat kopi latte semalam. Tengah nak buat kopi tu. Dan senang kan, bila kita travel at our own pace dan kita nak travel ke mana-mana tempat yang kita nak. Lagi-lagi bila dengan camper yang ada 4 wheel ni, semalam kita masuk ke tempat-tempat yang rasanya setakat my VAA memang tak lepas nak masuk. Jadi seronok. Dia punya pengalaman tadi tu dekat West Australia, especially dekat Broome and around, memang pengalaman yang sangat fantastic lah. Fantastic.
kopi dari susu segar yang dipanaskan dan dicampur dengan espresso. Ishak sedang cuba membuat Indomie dengan cara Indonesia. Ini makanan yang paling senang dibuat, Makanan ruji. tapi paling kena marah kalau banyak makan. Okey, sebab hari-hari kan biasa ayah SN ke ayah yang masak, saya shoot lah. Sekarang sebab masak Indomie, confirm lah saya paling jago masak ni dari dia orang. So kita bagi dia orang makan Indomie pagi ni. Rancangan ini tidak ditaja oleh Indomie. Bukan satu tajaan. Memang good time. Jiran tangga nampak ni apa budak-budak ni gelak. Kita analyse footage je pun kita dah gembira lah. Tengok footage. Oh, ni paling best. Masak telur ni untuk uncle. Rasa macam kita terharu betul lah. Memang satu perkara yang menyebabkan saya rasa sangat terharu semalam adalah 50 lebih tahun sepanjang dia berada dekat, pakcik tu berada dekat Australia, dia tak pernah merasa sambal tumis. Dan semalam kita buat sambal tumis untuk dia. Walaupun sebenarnya stok kita punya makanan cukup-cukup, tapi kita masak untuk dia. Dan dia bila lepas makan dia cakap, "This is the food I will never forget in my life." Itu paling mahal sekali lah statement dia. Dia memang satu perasaan yang suka nak digambarkan bila kita mampu masakkan untuk orang yang kepingin nak makan. Syok lah dia punya perasaan tu. Walaupun masak sambal tumis saja. Sambal tumis dengan telur goreng je. Jadi inilah dekat latar kita ni, latar belakang saya. Semua tengah buat sibuk untuk masak makan pagi. Sarapan pagi kita didatangkan khas dari Indonesia. Walaupun kita ada Indomie, kita tak pernah buat Indomie ni cara yang betul seperti mana orang Indonesia buat. Kali ni kita berpeluang untuk makan Indomie dengan cara masakan orang Indonesia. Nampak Indomie dah nak siap. Indomie. Tuan-tuan dan puan-puan, kita bersiaran langsung dari Cygnet Bay. Sekarang ni kita tengok daripada perwakilan kita dari Indonesia sedang memasak Indomie. Adakah Indomie dia adalah Indomie yang sebenar, yang lebih sedap daripada Indomie versi yang AA buat ataupun yang saya buat? Ataupun sebenarnya inilah teknik sebenar untuk masak Indomie. Kita tengok sekejap lagi. Dah finishing, tinggal nak menggaul je. Dia tak boleh tengok macam mana Ishak menggaul. Jadi dia menggaul sini. Lepas ni saya akan menggaul. Okay, saya pula nak menggaul. Masuk sekali dengan telur-telur. Ini peringkat terakhir katanya dari cara orang Indonesia. Okay, kemudian masukkan balik. Habis jiran-jiran sebelah menyebelah semua pandang apa benda dia orang masak ni. Bismillahirrahmanirrahim. Minta maaf ya, saya biasanya bukannya makan berdiri, tetapi untuk buat konten ni saja. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina azabannar. Oi, lembut. Gurih. Ya, apa? Gurih ya? Gurih. Lebat, lazat, gurih. Ada orang pagi-pagi dah tunjuk rajin basuh kereta. Nak menunggu 9.30 lama. Biar aku buat benda yang bermanfaat sampai borak. Dia nampak macam rajin, tapi sebelum dia buat tu dia suruh orang rakam. Tengok tak baik tau, bagai tahu. Tengok perbandingan. Tu dia. Yang ini dah gosok, yang ini belum. Lebih kurang je.
inilah keadaan waktu pagi sebelum kita nak bergerak untuk tengok tempat harvest tiram-tiram yang ada mutiara di dalamnya. Tengah cuci-cuci. Tadi kalau kata masa kita sampai tu, kereta ini warnanya kuning kemerahan. Sekarang dah putih balik dan boleh jadi tempat penyidai pakaian. Berapa bayarnya ni, Mas? Tak berapa, cuma nanti kalau dapat mutiara terus bagi saya tu je. Mahal bayarannya. Mutiara je. Okay, ni campsite Signal Bay. So ini tempat mandi, juga tandas. Dekat je dengan kita punya, orang kata, tapak pekan mahal kita. Sana shack kitchen, yang center kitchen. Oh, dia ada, oh ni, pak rama-rama. So tu ada bilik air dia. Ada shower, banyak tempat-tempat gantung. Selesa lah nak mandi. Lepas tu kat sini ada tempat sinki, toilet. Okay, tu kencing lah. So hari ni kita nak mengutip mutiara di Cygnet Bay. Jalan dari Cygnet Bay nak pergi ke satu tempat lagi untuk mengutip mutiara. Okay, now kita dah nak buat aktiviti yang seterusnya. Kita biar je camper kita macam ni. Kita akan buat aktiviti Pearl Farm Tour dan juga Pearl Farm Harvest. Yang ini harga dia $39 per person kalau korang nak buat aktiviti macam ni. Macam daripada campsite kita ni, kita kena jalan lebih kurang 200 meter ke hadapan je. Jalan mendatar je, tak susah pun. Okay, kita akan mula 15 minit saja lagi by 9:50 sebab untuk Pearl Farm Tour ni dia punya aktiviti paling awal akan bermula seawal pukul 10 pagi. Jadi kita kena berkumpul dekat reception, lepas ni kita akan pergi ke sana. Some tips kalau korang nak pergi ke Dampier Peninsula, cadangan dari kami untuk anda, boleh ambil local SIM card by Telstra. Telstra boleh akses internet kat sini. Dia ada coverage. So macam kami, kita ambil eSIM. Macam saya gunakan Sally punya eSIM dalam lebih kurang $29. Memang terscam. Tak dapat line. Kena cari dekat wifi dekat sini. Betul. So dekat reception ni ada wifi. So kita boleh akses, boleh buat kerja-kerja sini. Nak update ke, update semasa ke apa ke, kita nak buat aktiviti seterusnya, kita nak update provider yang lain, ataupun kita nak buat booking penginapan, bolehlah pergi kat sini. Bawa laptop ke, bawa handphone korang ke. Okay, di Signal Bay ni yang terkenal dia adalah dia punya Pearl Farm dia. So dalam ni ada galeri, kita boleh tengok macam mana dia punya mutiara-mutiara yang ada, yang terhasil dari pantai ni. Ada bekas mutiara tu. Kat tengah ni dia ada mutiara. Kat bawah tu daging dia yang semalam ayah makan tu. Dengan cangkang dia pun dia tak buang. Cangkang dia buat kat sini, dia buat kemas jadi perhiasan. Okey, so jadi galeri semua ni pasal sejarah dia orang je. Dibuat pada 1960-an. Kan semalam cerita uncle semalam, orang Melayu yang kerja-kerja dia cleaning, bersih-bersih apa, kru. Maknanya dulu uncle diver lah. No, crew. Wah. I'm the crew. They got the seafood, bring in atas boat. Atas boat, kita clean up, then pass on to engineer. Tetap dia. Muka pun Melayu Muka dia kan? Tetap ni. Rasanya dia syaki Pakcik Shuraili semalam tu. Kalau bini-bini datang sini, awal-awal sampai je ni dah banyak dah barang tergantung. Masih nak balik je, hilang semua. Makcik-makcik bawa suami masing-masing kena recommend pergi Signal Bay Farm. Memang happy cakap, bang, abang pergi memancing, tak apa, tinggalkan saya kat sini pun tak apa. Tapi abang tinggalkan dengan kad kredit abang. InsyaAllah tenang kehidupan korang untuk memancing dekat Western Australia ni. Bawa je bini-bini datang sini. Tengok kalau macam ni, mutiaranya berharga $28,300. InsyaAllah ni tak mahal guys. Ni $17,500 je. Tak mahal. $17,500. Yang ni yang paling mahal kan? $98,000. Saya dah pening nak kira kosong dia banyak. Saya bawa keluar $98,000 tak? Aku bukannya tak nak belikan benda ni untuk orang rumah, tapi macam mana nak cakap? Macam tu lah kira-kira. Mak Datin, ni Pearl of Australia. Okey, satu lagi kat sini dia ada area yang mana kita boleh dapatkan merchandise. Macam ni korang boleh beli buku, lepas tu ada t-shirt, collection mereka sebagai souvenir sebelum korang pulang. Ni yang kita perlukan. Patutlah orang Australia ni
Dia relax je. Kita je macam nak mampus. Kita cuba lepas tu pak. Orang sini relax je. Apa kita macam ni je. Tak tahu dia orang pakai ni. Patutlah. You been there? Yeah, I've been all over Malaysia. Yeah, I've done Malacca, like Terengganu? Penang, Cameron Highlands, Oh. Langkawi, Kuala Lumpur, Sabah, Sarawak. Oh, Sabah you been there? Yeah, I've been Borneo. Yeah, Very nice. Yeah, it's very nice over there. You diving? Oh yeah, a bit of diving there. Yeah. Done a bit of everything. Hikes, Nice. dives. Oh. Signet Bay Farm adalah sebuah ladang mutiara tertua pada awal abad ke-20 lagi dan paling inovatif di Australia. Kita berpeluang melihat secara langsung proses penanaman, penuaian secara langsung dan penilaian mutiara. Selain itu, di sini jugalah terjadinya fenomena semula jadi yang menakjubkan seperti air terjun terumbu yang muncul semasa pasang surut. Kita boleh book aktiviti ini di bahagian reception ataupun secara online. Ini dia pearl farm yang dimiliki oleh keluarga Brown yang bermula daripada 1946. Jepun baru surrender di Malaya. Pada tahun 2004, tempat ni pernah menjadi the largest producer ataupun pengeluar pearl bulat yang terbesar di dunia. Tapi awal-awal dahulu, orang yang menemui pearl adalah orang-orang asli Aborigin yang ada di sini dahulu. Sebelum mereka, orang putih ni, dia dah mula untuk cari dan juga menternak. So tempat kita makan semalam. Malam tadi kita dinner dekat sini. Baik punya dinner. Okey, setelah dia bagi penjelasan tentang bagaimana mutiara tu terjadi dalam video tu, so sekarang dia nak bawa kita ke tempat peternakan tu untuk kita melihat langsung bagaimana cara panen mutiara. Sekarang tengah tarik tiram yang mana yang dah sesuai untuk diambil pearlnya. Oh. That's because it does not like me. It's very strong. If you get your finger stuck in that, it's not coming out. Kick on with the process. This is how they the shell actually comes in to the technicians when seeding it. This process hasn't changed since Mickey Moyo was doing this back in the 1900s. Put a nucleus in, which is what the pearl is kind of replicating. They'll put in a bit of mantle tissue, which I'll show you in a second once we open this up. So like a little biopsy of it. It'll make a pearl sac inside it. That pearl sac then will start coating that nucleus in liquid nacre and the pearl will form. So it takes 3 oysters to make 1 pearl 2 years later. So it's a little bit of work, but I mean, if you're lucky, you get one. Oh my god, okay. We've just whoever seeded these did not seed these oysters well. We have gotten a very odd pearl. The nucleus is in the middle, and then we have nacre on both ends, but not around the outside. So that's a very unhealthy shell. Sadly, you guys can pass it around and have a look at it. Sadly, we haven't gotten lucky today. So, Ini yang rejected. sadly, that's 4 years of work we've opened today. Those shells have been cleaned thousands or hundreds of times. A lot of work, and we have gotten Ini yang gagal a ya. total of $0 investment.
first is size. So the bigger the pearl, the more it's worth. The more nacre, the more value. That 22mm pearl, $1 million. This, 60,000. A regular pearl, a couple millimeters smaller than that, 2,000. It makes a massive difference. Every millimeter is just thousands upon thousands of extra dollars. Koya pearls on the East Coast, you get pinks, blues, purples. So the colours doesn't affect the price? Not really. Not really. Your silver is like slightly less, maybe by a couple percent. In the Philippines, same species, more gold. More gold. Yeah. So this more is shiny. luster. Luster is like 90% value. It's the difference between a $100 pearl and a $1,000 pearl. Oh. Purely exact same traits. Which one is shiny, which one is providing luster, which one isn't. So this would be sold with X-rays if ever was. These are massive. That has nothing but liquid nacre in the middle. That is incredibly big. That somehow that shell's made it to a third seeding, lost a nucleus, and then decided to produce a massive pearl. So this $330,000 starting price. Seronok tonton travelog kami? Jangan lupa subscribe, dan jika anda nak merasa pengalaman sama seperti yang anda tonton, sertai package travel kami di raycation.com. Ini baru Okay. Having a taste of pearl, mate. So I just move you away from Okay, yang ini yang kita tiram yang tadi tu. Dia serve raw. Bismillah. Sedap. Can I take Nice. So fresh. just a bit of ginger and soy on the barbecue, but very not that fast. Menyesal semalam tak makan. AA yang makan habis semua. You don't fancy? Oh, No, you don't. very nice. Okay, thank you so Thank much you. for joining the tour. Expectation kita sebenarnya nak pergi laut tengok ingatkan hatchery center tu adalah dekat laut. Rupanya tak payah pergi laut. Dekat tepi tu je boleh tengok. Tapi itulah, kita dah siap-siap pakai macam nak berenang ni. Tengok AA dah pakai swimsuit. Dah ready to get wet nampak. Siap bawa air lagi. Tu Lala pergi kat galeri penerangan dan kemudian pergi dekat bangunan tepi tu untuk tengok dia punya hatchery, macam mana dia hatchkan tiram-tiram. Tak ke laut pun. Terima kasih kerana anda terscam oleh kami semua. Kita saja nak scam korang sebab kita orang kena scam. Yang ini, trip ni berharga $39. Trip ni untuk kita buat tour untuk lihat macam mana dia produce pearl. Tapi memang boleh lah nampak dia punya bagusnya. Kita boleh nampak bagaimana pearl tadi tu daripada umur dia, daripada permulaan dia cultivates dan kemudian dimasukkan dekat dia punya, dia akan masukkan ke laut. Lepas tu dia ambil balik pada umur 3 tahun. Dia pada usia 3 tahun dia akan masukkan sesuatu ancaman ataupun foreign body sebenarnya dekat dalam dalam tisu dan kemudian daripada situ sebenarnya dia akan create satu protection sehingga dia membentuk pearl tadi tu. Kalau kita masukkan foreign body, dia akan jadi nanah. Jadi tak ada guna nanah tadi tu. Tak boleh jual. Macam tu lah dia punya. Tapi untuk tiram dia macam tu. Tapi kalau tidak ada ancaman daripada tak ada foreign body, bermakna tiram tadi tu tidak lain hanya untuk makan saja. Betul-betul kan? Pelajaran dia lebih terancam, kita lebih mahal harga kita. Kita jumpa satu spot baru yang kita nak pergi. Jadi kita nak kena selesaikan urusan kita. Kita nak masak sekejap dekat kita punya camper dan kemudian kita nak terus pergi ke area Willy Creek, Bar Creek yang nampak macam cantik, white sandy beach, dan kemudian kita menghadap matahari terbenam. Jadi kita nak plan kita dengan camper yang kita ada. Kita nak stesen satu tempat, kita nak pergi ke tempat-tempat lain. Antaranya adalah Willy Creek tadi tu lah. Kompor. Kita ada 2 kompor.
Tak ada apa yang lebih mendamaikan dan menyedapkan berbanding masakan sahabat-sahabat. Ui, panas. Bismillah. Ini sebab kenapa kita kena travel dengan the kitchen. Memang sedap. Daging dia, Australia tak pernah menghampakan dagingnya yang empuk, lembut. Dapat pula feeling makan dekat campsite macam ni. Okay, jemput makan. Masa untuk kita meninggalkan Cygnet Bay untuk menuju ke Willie Creek dan juga tempat-tempat yang lain, dan kita harap kita boleh pergi ke Gibbs Road. Kita baru kenal dengan kawan kita seorang, Graham. Okay, we have to say goodbye even though baru jumpa. Okay, bye Graham. Bye A. Tak boleh tinggal AA. Nanti tak ada orang nak fly drone. Okay, kita kopi tu. Kopi? Ya, yeah, on. Okey, kita bergerak menuju ke Bruce semula. Tapi kita berhenti dekat satu port untuk kita wild camping. Kita tukar driver. Okay, tak payah. So far setakat ni okey. Semua cantik, tak ada masalah. Itu pun tengah menggeliat tu. Okay. Alright. Semua okey. Kena check juga. Kita break tadi, dia mengempau sebab dia punya bag AA berat dekat belakang. Okay, jom. Ni yang bagus bila kita travel dengan kawan-kawan yang boleh drive. Oh, jalan dia memang relax lah jalan dia. Tapi kalau korang tak ready mental, boleh ngantuk. So pemanduan kita kali ni lebih kurang 52 minit lagi untuk kita bergerak menuju ke Willie Creek. So kita plan untuk tidur malam ni secara wild camping. Mana tahu ada rezeki kan, boleh jumpa kangaroo. Kalau tengok dekat jalan sini macam memang kawasan floodway ni dia punya road dia pun dah warna merah ke oren, kiri kanan dia merah. Cantik dia punya warna dia, colour dia. Tengah-tengah nak sunset nak lawa ni kali ada cyclone. Macam cyclone dia. Macam. Dia dah touchdown. Dia dah touchdown. Besar. Okey, kita berhenti ke tepi jalan sekejap untuk set up drone. Dan kita tengok adakah betul-betul itu sebenarnya adalah satu cyclone ataupun sebenarnya satu awan yang nak hujan saja. Awan nano. Macam biasalah. Saya kena tukar bawa kereta pula. Nampak tu? Okay, so seperti biasa ya nak fly drone. So harap-harap tak crash lah macam tadi Tiada apa yang dapat kami ungkapkan dengan kata-kata bila dapat menikmati keindahan matahari terbenam yang mempesona sepanjang perjalanan kami ke Bar Creek dengan cahaya keemasan yang membaluti langit dan mencerminkan wajah sebenar Broome di Western Australia.
fly ni. Sikit-sikit cantik siut, cantik. Tapi saya yang drive ni pun rasa macam terawesome betul lah dengan pemandangan yang ada. Dengan driving experience, kita melalui kawasan Pasir Merah. Macam jenis drone ni, drone yang keberapa tak tahu. Kita sedang memasuki laluan sempit. Sekarang ni kita ke Bar Creek. Sebab kita pilih untuk kita gantikan dengan pilihan Willie Creek. Willie Creek ni kira biasa-biasa. Bar Creek ni kira orang Australia. Oh, cantiknya. Tengok tu, remang-remang sunset. Sekarang ni satu benda yang mencabar bila kita masuk dekat sini, kita menggunakan 4-wheel drive yang seberat 4 tan lebih, adalah bila kita kena drive dengan laju-laju. Kalau tak laju, orang belakang dah sikit-sikit orang belakang dah jadi slow. Jadi kita membawa laju dalam keadaan berpasir. Tapi dia bukannya debu, dia macam pasir halus berwarna merah. Okay, dan kita dah sampai dah dekat tempat campsite kita. Kita pun tak tahu adakah ini tempat campsite ataupun apa, sebab dia punya creek tadi tu agak panjang sedikit. Jadi kita check yang sini dulu. Oh, cantik guys. Sekarang ni kita nak pergi, GPS tak boleh bawa kita ke tempat tu. Jadi kita kena tengok map dan kita kena ikut map tadi tu dan berpandukan kepada visual yang ada pada waktu ini. Sebelum, kita ada lebih kurang dalam 10 minit lagi sebelum waktu gelap. Once gelap, kita dah tak ada visual reference. Yang tu sebab tu kita cuba juga. Kalau tak, kita second alternative, kita akan camping dekat tempat-tempat macam ni saja. Dia ada tempat camping cantik juga dekat creek, tapi dia tak secantik yang kita nak, iaitu dekat tepi laut sedikit. Jadi kita dah masuk ke bawah sikit, nanti kita akan naik balik ke bahagian utara untuk sampai ke Bar Creek. Pasir. Ya Allah, selamatkan aku dengan pasir ini, ya Allah. Pasir ini baik, insya-Allah. Insya-Allah. Oh, cantik. Subhanallah, cantiknya, subhanallah. Oh, slow. Kita try. Ada masalah. Alamak. Ada masalah. Okey, kita. Okey. Setiap pengembaraan ada cerita. Setiap cerita ada pelajaran. Dari landscape yang rare, budaya yang santun, hingga kebijaksanaan bangsa-bangsa yang luar biasa, semua itu kami kongsi dalam podcast Raination. Raination ada untuk jadi teman setia. Waktu brisk walk, jogging, dalam kereta pagi-pagi, atau saat kau rasa sunyi tak ada yang nak teman. Langgani percuma Spotify dan YouTube Raination semalam juga. Jumper. Battery jumper. Ada? Let me check. Let us check. Okay, sekarang ni diorang punya kereta battery problem.
Okey. Kita belum sampai lagi ke tempat camping, tapi kita dah di sini untuk orang dah tahan nak pinjam jumper. Nasib baik kita korek-korek ada jumpa jumper. Harap-harap it work. Pasal kereta dia dah tak boleh gerak, dia nak keluar tu. You can use it? Oh, I also don't know how to use it. Can you put the car here to connect them? Oh, you have that? Okay. Sure. Okay, sure, no problem. So dia pun minta kereta kita untuk datang ke kereta mereka dan connecting to jumper. Harap-harap mereka bisa balik ya. Kita tak nak habis sebab sensor, terlalu sensor. Oh. Kereta kita pula yang tak boleh keluar. Oh. Semacam terjadi lagi, sangkut, aduh. Oh. Ini macam memang kena kutukan lah kalau pakai 4-wheel drive ISN, pasti je dia sangkut. Okay. Oh. Okay. Okay ya. Sekarang kejap je sangkut, dah lepas dah. Alhamdulillah. Okay, nice. This is so nice. Oh, bawa lori tu weh. Kat sini ada campfire. Ada krik. Oh, sedap. Oh, syok. Okay, kita camping kat sini lah, jawab dia. Nice. Okay, so sekarang kita dah sampai and kita sekarang harus cari kayu bakar untuk malam ni. Betul-betul tepi pantai. Tak ada lampu, jangan harap. Okay, kita pun sambil-sambil ni kayu api ni juga untuk kita halau nyamuk. Tak ada nyamuk banyak. Okay, tu dia. Waktu dah lepas senja. Tu dia kereta kita. Tu dia kerbau ayam. Sekarang ni kita nak buat campfire dan kita nak panggang ayam di bawah jutaan bintang. Ini baru hotel jutaan bintang. 5 bintang tu low class lagi lah. It's too low class for me to handle. So we go by hotel million stars. Nampak semua Milky Way. Jadi kita pula bukan setakat million star, sea facing, lagoon facing, sunset facing and sunrise facing. Tomorrow morning sunrise facing over there. Very simple. Sekarang kita nak perap sikit. Bagi bedak sikit pada chicken ni sebelum kita nak panggang-panggang dia. This is Australian made nya perapan Chacos chicken. Pastikan kita bedak sampai ke ketiak-ketiak dia. Ketiak. Lepas tu gosok-gosok sikit macam tu. Gosok macam ni. SN dia masak ayam bakar, kita masakkan nasi goreng pula. Simple je malam ni. Apa yang terasa macam tak functioning. Asyik aku je bukan kamera kan. So saya dah potong dah bawang putih semua. Tu dia, sambil-sambil borak je. So pengalaman macam ni memang rare. Di bawah sinaran rembulan, tak ada bulan pun.
Tapi di bawah sinaran Bintang-bintang yang berkelipan, yang bergemerlapan. bau bawang yang kuat. Dengan bau bawang yang kuat, maka dengan ini saya meletakkan minyak dengan pantas. Dah mati sikit tu dia ada asap ni. Okay, lepas ni kita akan letak chili oil and then telur. Oh, sedap. Tak nak masukkan nasi dulu ke? Itu Ishak punya mazhab. Ini Malaysia punya mazhab. Kita pun tak tahu. Okay, nasi goreng dah siap. Kita hidangkan. Tiada apa yang menyenangkan bagi kami selain berkemah dan berpiknik di kawasan pedalaman seperti di kawasan Bakrik ini dengan sahabat. Tempat ini sebenarnya adalah spot terbaik untuk menangkap ketam ketika air surut. Memang benar kata ayah SN, mengembara dengan camper di Broome adalah pilihan yang terbaik berbanding menginap di hotel bintang 5. Yang baru asap tadi. Enak dan gurih. Fantastic. Bismillahirrahmanirrahim. Power berapa ni? Broome sentiasa memberikan kami keterujaan dalam pengembaraan. Sememangnya ia adalah destinasi pilihan yang wajib dialami oleh pencinta dunia outdoor. Setuju tak? InsyaAllah, pada episod seterusnya akan ada banyak lagi pengalaman yang ingin kami kongsikan kepada anda. Stay tune. Terima kasih subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk pergi harvest mutiara-mutiara yang besar pula berkabus. Okay. Kita nak pergi harvest tempat mereka. Tapi Indomie, kalau anda nampak macam mana kita masak Indomie, menggigil tangan aku. Pegang kamera, okey. Dah lama tak. Kan? Bersiaran langsung dari Cygnet Bay. Cygnet ni apa? Cingge Bay. Asal rambut macam Temenggung juga. Malikul alam. Aduh. Oh, nyamuk apa ni? Kuatnya dia gigit. Confirm nyamuk betina. Masa untuk kita meninggalkan Cingge Bay. Cygnet. Apa ajalah budak-budak ni buat kat sini lah, tepi jalan. Okay ya, seperti biasa Kita nak buat shot drone shot yang mantap. seperti yang anda inginkan kan? Iya. Seorang tu pakai goggle macam nak menyelam. Dan seorang lagi tak tahu tembak apa. Inilah budak-budak zaman sekarang ni. Zaman milenial. Kenapa bunyi lah? Aduh. Main ada bondol terbang. Jatuh tergolek. Pecah. Ya Allah. Kipas tercabut. La ilaha illallah. Dah. Apa kuno lah jang. Kipas pula tercabut.